Stesen berikutnya, Tempas Baru. The final destination station for this train is KL Central. Next station, Kempas Baru. Sila pastikan tiada barangan yang tertinggal. Next station, Kempas Baru. Please stand clear. Hello, we want to sell our lunch. Can you open your tray? That's right. Thank you. Sekiranya anda menghadiri stesen destinasi anda ini adalah stesen KL Central. Stesen berikutnya, destinasi akhir tren ini adalah stesen KL Central. Stesen berikutnya, Kelang. Palu.
Thank you. Stesen berikutnya. Sila awasi langkah. Stesen terakhir, KL Sentral. Ini adalah destinasi terakhir. Sila pastikan tiada barangan yang tertinggal. Kami mengucapkan terima kasih kerana menggunakan perkhidmatan ETS dan semoga berjumpa lagi. Last station, KL Central. This is our final destination. Kindly ensure that none of your belongings are left on board. We would like to thank you for choosing our ETS service, and we hope to see you again.
Epicentrum means Next station, Bandar Tasik Selatan.
Destinasi akhir tren ini adalah stesen JB Central. Stesen berikutnya Seremban. Batang Melaka. Sekiranya anda menghampiri stesen, akhir tren ini adalah stesen So now we have a order. You want coffee or tea? Tea, please. Thank you. Last station, JB Central. This is our final destination. Kindly ensure that none of your belongings are left on board. We would like to thank you for choosing our ETS service, and we hope to see you again.